sesi dah bising awan tu. 10 minit. Okay, last. Okay, lagi 10 minit ni korang ada apa-apa nak tanya? Apa yang korang nak tahu pasal ni? Korang siapa yang tengah tengok dekat Astro sekarang ni? Kan, bolehlah bagi tahu macam mana scene-scene ni. Scene Fakri menangis ni. Mau apa? Oh, Fakri tengah nangis. Sedih tu. Abang kan ada. Mirul cakap shine-shine weh. Weh. Shine-shine. Nak spoiler? Kaha, cakap gandum. Nak spoiler kereta ke? Nak saya apa spoiler tu? Nak tanya kenapa Amir handsome sangat? Meh, jom balik kampung, meh. Balik ada tak perlu. Seorang kami. Satu seorang nak order kat Shopee, seorang nak ajak balik kampung. Okay, apa-apa pun korang terima kasih sebab sudi join live. Okay, okay. Sebelum tu kita tanya, bagi diorang tanya setiap karakter. Okay. Seorang satu lah. Korang kena tanya setiap seorang satu soalan. Okay, cepat. Yang serius, yang serius bayar eh. Mana yang dapat eh? Serius bayar lah. Serius bayar, all money collected. Ada 5 baby nak pilih yang mana. Orang kena tanya, seorang, kita orang ni satu soalan. Setiap suara, yes. Betul. Naik bas sekolah standby tak? Okay. Bila? Okay, Aziz punya favorite scene untuk shoot. Aziz punya favorite scene untuk shoot sebenarnya episod tu belum keluar lagi dekat TV. Yes. Aziz bagi tahu dah ni episod 10. Okay guys. So yeah. Nanti kita orang nak shooting episod 6 tadi. Aduh. Nanti kalau kau nak tengok kita orang tadi pakai baju kudrat ni, so stay tune dekat Astro punya iklan.